Try dulu air tu. Boleh. Boleh. Tak dia makan. Nah duduk. Nasib baiklah ada tetamu istimewa datang. Kalau harap orang lain, kalau harap orang lain masa tu tak pandai. Kan? Oh baby, baby tak nak jadi besar sebab apa? Allah. Alamak, nanti baby rindu jadi kecil baby, balik. Baby kecil. Oh, tak pernah boleh jadi besar. Nanti ketuk jadi kecil. Oh, ketuk apa? Apa? Ketuk diri sendiri. Aduh hang ni. Baby, Rosie ajar tadi apa? T? T to the... T to the A to the T. Tak, T to the U. T to the A to the T apa? Tak. T to the A to the U. Haa, apa maksud dia? Tua. T to the U to the A, tua. Baby, tua ke muda? Baby, tua ke muda? Mu dengan wa. Mi? Mu to the de. Mu to the de. Mu to the de. Mu de. Ha. Baju. Ha. Okay, sekarang ni. Tak, sekarang. Guys, lama Bella tak timbang kan. Walaupun dia beli Nandos, dia tak percaya Nandos punya tu. Jadi, dia kata, Yan betul tak dia tak percaya? Bukti. Lepas tu, ha. Dalam yang preset. So, saya kena timbang. Okay. So, 263 gram kan. 264. Berapa? 264. Nak ciri sos sikit. 264 berapa? Gram. Gram. Hang kena makan berapa? Dah perut hang masuk? Aku nak tu 100 gram protein. Tu 200 lebih? Tapi protein dia... Oh, maksudnya dalam 200 tu... Ha? Tak tahu berapa banyak protein. Oh, maksud dia ha, tulang lah. Tolak tulang apa? Dalam ayam tu ada berapa je protein. So ni jagung makan sikit. Ya Allah. Oh, Allah. Siapa nak? Oh, ada aku share dengan Yan lah protein. Tiba. Ha, kita timbang juga. Yan, so yeah. Faham dah macam ni? Okay, kita dah timbang tadi. Dia dah ambil record. Dia ambil 200. Tak kisah. Lepas tu, lepas dia makan, dia sisa-sisa tu dia masuk dalam ni. Dia tolak. Tolak. Jadi? Dia tolak tulang. Ha, dia tolak tulang semua-semua. Dia tulang ke tak makan. Ha, jadi bila tolak-tolak, oh dapat 100 lebih. Oh, faham. Ha, maksud dia? Dia berharap 160 tu... Tulang. Sebab dia nak 100 gram sahaja. Ha, macam tu cerita dia. Tak kan nak 100 gram ayam. Dalam 250 gram ayam tu ada 30 gram protein je. Macam tu lah. Lebih kurang. Matilah nak. Ah, tak apalah. Tak, ilmu dia dengan ilmu kita tak sama sis. Ilmu kita... Cikgu dia lain lah. Tak, ilmu kita nasi lemak. Nasi lemak. Goreng, goreng. Tak nak sayur. Ha, itu ilmu kita. Okay. Patutlah kita... tak tahu lah cerita sini habis sini lah. 80 tulang je. Okey, 80 tulang. Tadi 260. So kau 80. So kau tinggal lagi 160. Ah, 160 jelah kau makan. Jagung ni pun kau makan banyak mana? Jagung cup. So kena kira. Oh, kira-kira. Aku rasa macam ni sorry lah. Esok kita makan nasi lambat lagi nasi lemak, telur mata, settle.